Duli Yang Teramat Mulia, Paduka Seri Pengiran Muda Mahkota, Pengiran Muda Haji Al-Muhtadi Billah, Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia, Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hasanal Bolkiah Mu'izzaddin Wat Daulah, Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri, pagi tadi berkenan berangkat menyaksikan eksersis Sunda Patrol 2023 di kawasan latihan B Hutan Simpan Andulau Sungai Liang, daerah Belait. Keberangkatan tiba Duli Yang Teramat Mulia di Pangkalan Tentera Udara Rimba dijunjung oleh Major Jeneral Datu Paduka Seri Haji Muhammad Hazaimi bin Bol Hassan, Pemerintah Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB dan Kapten Jonathan Keppel, Royal Navy Penasihat Pertahanan United Kingdom ke negara Brunei Darussalam. Dengan menaiki pesawat helikopter Puma Squadron 230 Tentera Udara Diraja Angkatan Tentera British, Duli Yang Teramat Mulia berangkat menuju kawasan latihan. Sejurus keberangkatan di empangan kargo, Duli Yang Teramat Mulia dijunjung oleh Tuan Terutama John Virgo, Pesuruhjaya Tinggi British ke negara Brunei Darussalam dan Lieutenant Colonel Hugo Stanford Taft, Pemerintah Angkatan Tentera British di negara Brunei Darussalam. Sembah taklimat mengenai eksersis Sunda Patrol 2023 disembahkan oleh Major Som Tulong, Pegawai Pemerintah Company Bantu, Batalion Pertama Royal Gurkha Rifles. Eksersis Sunda Patrol antara lain mencabar kemahiran ikhtiar hidup, rondaan rutin dan operasi sungai. Dari empangan kargo, Duli Yang Teramat Mulia berangkat menaiki kenderaan pacuan empat roda ke Jungle Base Camp. One RGR, our battalion, was stuck for us to do the swap over. And so for us, it's been really exciting to get back to Brunei, having not been here. The activity that we've been doing with the Bruneian Armed Forces. The other guy did really well as well. So it was a really Pelbagai aspek bagi ikhtiar hidup di hutan dipamerkan. Take the water, and we can collect the water in the shed. We'll collect the water at the center where the stone is. Wild chicken and the. Sebelum mengakhiri keberangkatan, Duli Yang Teramat Mulia berkenan menyempurnakan pengurnian sijil penghargaan kepada para penganjur eksersis. Thank you.